Before we begin, kindly scan the QR code up front for attendance. I would like to remind everyone regarding our housekeeping rules. No food and drinks are allowed in all lecture theaters. Hence, if you do have any with you now, kindly put them on the table outside. Please ensure your phones are set to silent to minimize distractions. Our talk will be recorded, thus shouting, yelling, cursing, both whistling, and other inappropriate behavior are prohibited in this talk. However, clapping is permitted. Thank you for your understanding. Honorable Principal of Pusat Tingkatan 6 Dutong, Yang Mulia Cikgu Muhammad Syahid Fazli bin Haji Sabri, Deputy Principal Cikgu Haji Azrin bin Haji Bul Hassan, Deputy Academic Principal Cikgu Koh Kyung Eng, our beloved YSF Coordinator Cikgu Siti Rohani Muhammad Saleh, Senior Masters, respected teachers, fellow students, and friends, hello and a very good afternoon to everyone. I am Marfua, Vice President of Editorial of Youth Science Forum and your MC for the day. Before we begin, we would like to have Muhammad Izul Irfan bin Haji Muhammad Cartolo, Head of the Religious Unit of YSF, to recite Surah Al-Fatiha. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Thank you, Izul. It is with great pleasure that I welcome all of you to today's talk, organized by the Youth Science Forum YSF. Today's talk is special as it is our second Science in Islam series and the second YSF talk in Bahasa Melayu. To begin today's talk, we would like to have our beloved YSF Vice President of Talks, Muhammad Syahmi Zarfan bin Haji Zainal Shamri, give his opening speech. Let's give him a round of applause. Honorable Principal of Pusat Tingkatan 6 Dutong, Cikgu Syahno Fazli bin Haji Sabri, Deputy Principal Cikgu Haji Azrin bin Haji Bul Hassan, Senior Masters and Mistresses, our beloved YSF Coordinator Cikgu Siti Rohaini bin Muhammad Saleh, respected teachers and fellow students. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good afternoon to everyone here. My name is Muhammad Syahmi Zarfan bin Haji Zainal Shamri from L64, the Vice President of Talks for YSF Batch 25 to 26. Seeing you all here really brings a smile to my face. All these eager people, be it students or teachers, who came here to support us. Today's talk, titled Wudu dan Tayammum, Science in Islam, is special. This is because today's talk is not like your average YSF talk, but rather it is our second Science in Islam series and our second talk in Bahasa Melayu. YSF's first Science in Islam series was in the form of a forum conducted back in 2019 by YSF Batch 2019 to 2020. Today's talk will be delivered by students of Sharia and Youth Science Forum, co-supervised by our very own principal, Cikgu Syahno Fazli bin Haji Sabri, and our YSF coordinator, Cikgu Siti Rohaini Muhammad Saleh. Wudu, or wet cleansing, and tayammum, or dry cleansing, are not only a form of spiritual purification, but also a practice filled with wisdom and scientific benefits. Today's session will help us see how this simple act of cleansing connects faith with science, showing that Islam is a religion that encourages both cleanliness and knowledge. We are deeply honored to have with us our invited speakers who will share their insights on how wudu benefits our health, hygiene, and overall well-being, from both an Islamic and scientific perspective. Without further ado, let us welcome our esteemed speakers to share their thoughts and knowledge with us. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aminul Izwan bin Muhammad dari L61, dan dengan saya hari ini. Nama saya Nursazika Wakilah binti Abdullah daripada L65. Pada hari ini kami akan membicarakan suatu topik yang amat menarik, yaitu wudu dan tayammum, sains dalam Islam.
Isi kandungan untuk pembentangan hari ini ada pengertian, pengadanan, dalil Al-Quran, dalil hadis, pengisian sains, kesimpulan ringkas, dan juga rujukan utama. Pengenalan. Pembentangan hari ini diinspirasikan oleh kandungan buku Quran saintifik yang diterbitkan oleh Dr. Daniel Zainal Abidin. Buku ini menekankan hubungan di antara wahyu Al-Quran yang diturunkan 1400 tahun yang lalu bersama penemuan sains modern. Buku ini juga menjelaskan bahwa amalan seperti wudhu bukan hanya ibadah, namun juga ada manfaatnya terhadap kebersihan yang dibuktikan oleh sains. Buku ini juga menegaskan bahwa Islam telah mengajarkan tentang kebersihan, kesehatan, pencegahan penyakit sebelum konsep kebersihan modern diperkenalkan. Apakah pengertian wudhu? Okay. Bolehkah salah seorang bagi aku pengertian wudhu? Dapat. Cuba siap. Wudhu ni setiap hari kita buat. Rizki tak apa? Pengertian wudhu tak apa? Cuba jawab siap. Wudu is something where we do untuk solat, also baca Al-Quran. Kalau segi bahasa, I'm not really sure, but like, yeah. Okey. Wudhu ni maknanya ada dua pengertian, dari segi bahasa dan dari segi syarak. Dari segi bahasa, ia berasal dari bahasa Arab yang bermaksud bersih, indah atau berseri-seri. Kalau dari segi syarak pula, ialah perbuatan menggunakan air pada anggota tubuh badan yang tertentu sahaja dengan niat bagi mengangkat diri daripada hadas kecil untuk menunaikan amalan ibadah seperti solat atau membaca Al-Quran. Dalil Al-Quran bagi wudhu disebut dalam surah Al-Maidah ayat 6. Maksudnya, wahai orang-orang beriman, apabila kamu hendak mengerjakan solat, maka basuhlah muka kamu dan tangan kamu hingga ke siku, dan sapulah kepala kamu serta basuhlah kaki kamu hingga ke kedua mata kaki. Maksud ayat di sini ia memberitahu tentang sebelum kita mengerjakan solat, tadi mesti mengerjakan wudhu. Dalam wudhu kita mesti membasuh muka, kemudian membasuh tangan hingga ke siku dan membasuh sebahagian daripada kepala. Akhir sekali kita mencuci kaki hingga kedua buku lagi. Dari hadis Sahih Al-Bukhari dan Muslim, Nabi SAW menunjukkan cara berwudu dengan tertib. Sabda Nabi, apabila seseorang itu berwudu dan membasuh wajahnya, keluarlah dosa dari wajahnya bersama air tersebut. Maksudnya, apabila seseorang itu berwudu dan semasa berwudu itu ia membasuh wajahnya, maka keluarlah dosa daripada wajahnya bersama air tersebut. Wudu menunjukkan kesan rohani dan fizikal penyucian diri, luaran dan juga dalaman. Nabi juga menganjurkan berkumur-kumur dan mencuci hidung, yakni istinsyaq. Itu amalan kebersihan secara menyeluruh. Ada banyak pedoman saintifik yang terdapat dalam wudhu, dari sudut kebersihan, kesehatan, dari sudut chemistry dan juga biologi. Tapi sebelum aku sambung, boleh salah seorang berhenti ke depan untuk tunjukkan langkah-langkah wudhu. Kamilah, aku pilih ni. Aku bagi 5 sampai 5 lah saja. 1, 2. Bagilah. Semua orang beri tepuk tangan untuk Adi. Langkah-langkah wudhu yang orang Brunei dah saya buat. Berapa langkah? Yang orang Brunei selalu buat ada 8 langkah. Yang wajib apa saja? Yang wajib ada 4. Apa? Muak, tangan, kepala, sama kaki. Boleh Adi buat yang langkah pertama wudhu. Yang orang Brunei saya buat. Okey. Okey, sabar. Sebelum dia buat, tadi baca apa dulu? Okey,
Semasa Ali mencuci kedua tangannya, kan air ada tekanan tangannya, so segala kotoran yang di tangannya itu pun akan gugur ke lantai bersama air tersebut. So segala macam tanah, bakteria, kuman pun akan turun ke lantai ke air tersebut. Ini boleh mengatakan wudhu setara dengan hand hygiene protocol modern. Jika tadi melakukan wudhu 5 kali sehari atau lebih, dia bukan sahaja menjadikan kita untuk sholat, tapi dia juga menolong kita menjaga kebersihan dengan mencegah daripada mendapatkan iklan. Okay. Pada masa yang sama, dia juga menanamkan sifat disiplin yang perlu ada terhadap seorang yang beragama Islam. Wudhu dan kebersihan. Wudhu melibatkan membersihkan bagian badan yang terdedah. Oke, selepas saya membasuh kedua tangan, tadi buat apa? Lepas itu kami kumur-kumur sama hidung cuci. Berapa kali tadi cuci hidung sama yang kumur? Yang paling afdal 3 kali. Oke, nanti tunjukkan dulu. Kumur-kumur, ambil air 3 kali. Biasanya kumur atau cuci hidung itu kan air itu masuk dalam mulut atau hidungnya. Masa air keluarkan air tersebut itu segala kotoran macam sisa-sisa makanan, habuk, bakteria pun kita aja ludahi dan juga. So ini dengan ini dia boleh mencegah daripada berlakunya jangkitan pernapasan atas. Selain itu, berwudu boleh membersihkan tangan secara teratur dengan membantu mengurangkan jangkitan yang berjangkit melalui sentuhan atau cahaya. Oke, wudu ini ada juga kaitannya dengan sains. Salah satunya ia ada kaitannya dengan chemistry. Air ini ia molekul yang bersifat polar. Dalam air itu ia ada fenomena namanya hydrogen bonding. Oke, jadi selepas tadi cuci hidung tadi apa dia? Lepas itu kami cuci muka, lepas itu kami niat. Oke. Sebelum Adi cuci mukanya, semua orang dalam hati ini baca sama-sama ini untuk sedih boleh? 1, 2, 3. Oke, hydrogen bonding yang di dalam air ini dia boleh bantukan kita untuk menghilangkan kesan-kesan belon yang ada di muka tadi. Saya nanti juga macam kan muka tadi ada minyak, air ini boleh tolong juga menghilangkan segala macam sibam atau so tidak kan sebenarnya orang Islam aja nampak skincare lah sebenarnya. Selain itu dia boleh juga menghilangkan kotoran-kotoran yang melekat di kulit yang selalunya tadi dapat lihat dengan mata saya sendiri. Yang ini terjadi oleh udara yang tercemar yaitu air pollution. Oke, wudu ini dia ada juga untuk microbiology. Ini tiga microbiology teacher. Wudu ini dia ada kesannya juga untuk keseimbangan bakteria yang ada di kulit tadi. Khususnya dia mengekalkan keseimbangan bakteria baik pada kulit seperti Staphylococcus epidermis. Kajian mikrobiologi juga mengesahkan pembersihan ringan tetapi kerap seperti wudu boleh menstabilkan ekosistem bakteria pada kulit. Ekosistem bakteria yang stabil boleh mengurangi risiko jangkitan daripada dan bakteria, contohnya Staphylococcus aureus. Tapi, oke tadi sudah. So, semua orang boleh temukan untuk lagi. Kita sambung lagi dengan kaitan dengan peredaran darah dan fisiologi. Wudu membantu membasuh bagian utama badan yang boleh merangsangkan aliran darah pada kulit. Itu sama seperti urutan ringan. Sebagai contoh, Tani membasuh tangan hingga ke siku. Gerakan menggosok secara lembut boleh mengaktifkan unit saraf, yakni nerve ending, yang boleh meningkatkan peredaran darah. Berdasarkan kajian Montero Rodriguez pada tahun 2020. Kaitan dengan penunjukan dan kawalan suhu badan pula, percikan air sejuk ketika berwudu yang terkena pada muka dan leher boleh mencetuskan refleks penunjukan muka yang membantu mengawal suhu badan. Dalam cuaca panas, tindakan ini boleh membantu badan melepaskan haba berlebihan dan memberi rasa segar. Kajian juga menunjukkan peningkatan
tahap kewaspadaan selepas penunjukan muka. Hikmah alam sekitar. Nabi Muhammad SAW berwudu menggunakan kurang daripada 1 liter air, yang menunjukkan kepentingan penjimatan air dan juga kelestarian alam. The Prophet SAW performed ablution with less than 1 liters of water, thus promoting sustainability and the care of the environment. Penemuan saintifik yang ketiga iaitu penggunaan miswak ataupun siwak. Siwak ia disokong oleh kajian tinggi moden. Berdasarkan gambar di sana, ia dihubungkan dengan kebentangan hari ini, itu enamel dentin and beyond. Siwak juga mengandungi bahan antibakteria semula jadi, iaitu Salbutamol persica. Siwak boleh mengurangkan plak dan juga radang gusi. Plak bermaksud di sini adalah melekit, lembut dan tidak berwarna, yang terjadi apabila dia terbentuk di atas permukaan gigi. Manakala keradangan gusi ialah keradangan atau jangkitan ringan yang berlaku apabila plak itu berkumpul di sekeliling gigi. Sebelum itu, Rizwan akan tunjukkan contoh. Adik miswak yang terdapat bersambung beras. Kalau di Brunei, payah cari barangan cari kamu ke bawah, tapi dia jenis gila yang kau kena sugi. So, kalau kamu akan lihat, kamu pas terang saja lah. Kamu pasti bisa. Oke, kesimpulan ringkas. Wudu bukan hanya ibadah, namun juga ada manfaatnya terhadap kebersihan dan kesehatan. Al-Quran dan Al-Hadis juga membimbing umatnya kepada kehidupan yang bersih dan sehat. Quran sendiri membuktikan Islam selaras dengan sains modern. Walaupun wahyu Al-Quran diturunkan 1400 tahun yang lalu, hikmah wudu bukan hanya sholat, tapi juga untuk kesehatan jasmani dan rohani. Oke. Akan bagi itu senario orang. Oke, siapa sini ikut package di yang camping? Contoh apa? Dalam camping ada terjadi. Misalnya sebuah bidah, dia ikut camping. Lepas tu, saya sampai sana, tengah-tengah camping tu asal dia. Lepas tu dia akan wudu. Lepas tu dia agak je tempat wudu tu. Tapi tempat yang wudu tu tekanan najis binatang. Sana dia wudu tu. Jawab ramai. Tapi tahu kan kamu apa pengertian tayamum mana? Tayamum bermaksud penyucian diri tanpa air menggunakan tanah yang suci. Ia hanya dilakukan apabila tidak air atau penggunaan air boleh meningkatkan kesehatan. So, macam example yang tadi, sekiranya tempat cikgu bidah tu mana tempat bulu yang bersih, yang bukan jumpa tanah. Tapi masa yang on the way ke sembarang tu ada jumpa air yang bersih. Tayamumnya tu batal lah. Tayamumnya tu batal. Terpaksa lagi cikgu bidah berwudu dengan air yang bersih yang dijumpa tu. Tayamum ini menunjukkan kemudahan dalam Islam dan bahawa ibadah tetap boleh dilakukan walaupun dalam keadaan yang susah. Dari Al-Quran bagi tayamum, sambungan pada surah Al-Maidah ayat 6. Dan jika kamu junub, maka mandilah. Tetapi, jika kamu sakit atau dalam perjalanan, lalu kamu tidak mendapatkan air, maka bertayamumlah dengan tanah yang baik, yakni suci. Sapulah muka dan tangan kamu dengannya. Allah tidak hendak menyulitkan kamu, tapi hendak membersihkan kamu dan menyempurnakan nikmatnya atas kamu agar kamu bersyukur. Maksud ayat di sini ialah apabila orang itu sakit ataupun dalam perjalanan, lepas itu ada air, jadi ia dibolehkan untuk bertayamum menggunakan tanah yang baik yakni suci. Semasa bertayamum itu, ia mestilah sapu mukanya dan juga tangannya. Itu cukup untuk membersihkan dirinya untuk ia melakukan ibadah. Dari hadis bagi tayamum, Nabi SAW dalam suatu perjalanan, baginda melihat seorang lelaki yang tidak ikut salat. Nabi bertanya, apa yang menghalangnya untuk salat? Lelaki itu menjawab, dia berjunub dan tidak ada air.
Maka Rasulullah SAW bersabda, gunakanlah tanah yakni tayamum, sesungguhnya itu mencukupi. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Maksudnya, Nabi masa itu dalam perjalanan dan Nabi ada nampak seorang lelaki yang ingin ikut solat. Jadi Nabi tanya, kenapa ingin ikut solat? Jadi dia jawab, dia dalam keadaan junub dan ini ada air. Jadi di sini kita boleh menyimpulkan kalau keadaan junub dan ada air termasuk, tadi boleh melakukan tayamum. Dalil hadis ini menjadi dalil sahih yang disyariatkan tayamum ketika tidak ada air atau tidak boleh menggunakan air. Ada sebab tertentu macam contoh sakit atau sebab satu saja. Tayamum menggantikan wudu atau mandi air dalam keadaan darurat. Hal ini menegaskan bahawa tayamum sah menggantikan keduanya jika syarat terpenuhi. Tanda kasih sayang Allah kepada hamba-Nya. Sazi, kenapa Islam pilih tanah dan bukan bahan lain untuk tayamum? Itu daripada sudut sains. Tanah mengandungi mineral antibakteria. Debu bersih mengandungi unsur silika, kalsium, karbonat dan juga magnesium. Silika ni maksudnya Silika ni gas silikon dioksida, iaitu pasir. kajian saintifik menunjukkan tanah mengandungi mikroorganisma yang baik yang boleh menentang bakteria yang berbahaya. Maksud Apa? mikroorganisma baik ni apa? Organisme baik ni macam flora fauna di tangan tadi, macam fungus, bakteria, capilah. Tayamum membantu membersihkan kulit secara semula jadi walaupun tanpa air. Jadi prinsip keselamatan dan kesehatan, sebagai contoh, seorang ini tangannya terbakar. Setelah saya ekstrim sikit, tangannya macam terbakar. So ya ni kan melakukan wudu, tapi nak tadi paksa yang pakai air, hutan dia pakai air, mungkin lukanya makin teruk, tersakit dan sakit dan dia tahan dulu. So Islam membenarkan tayamum bagi orang yang sakit supaya keadaan itu tidak memburuk lagi. Sehingga ini seiring dengan prinsip kebenaran ulama, yaitu tidak boleh memudaratkan diri sendiri ataupun orang lain. Dalam sains perubatan, ini menunjukkan konsep pencegahan risiko infeksi dan juga perlindungan kesehatan. Dari sudut sains terakhir, tanah sebagai agen penulen semula jadi. Itu tanah berperanan untuk tanah berperanan untuk menapis dan menyerap bahan toksik dalam alam. Sains alam sekitar juga mengiktirafkan tanah sebagai penarik semula jadi. Justru pemilihan tanah bersih adalah simbolik dan juga praktikal. Hikmah ilmiah tayamum menunjukkan fleksibiliti syariat Islam, iaitu mengikut keadaan. Ini juga bukti bahawa Islam mendahului konsep adaptasi terhadap alam dan juga kesehatan. Terakhir sekali, tayamum juga mendidik manusia agar menghargai elemen bumi, iaitu tanah, sebagai sumber penyucian dan kehidupan. Ini adalah rujukan utama yang kami dapat untuk pembentalan hari ini. So kamu boleh jelaskan dari saya. Sebelum itu, kami ada sesi kuis. Kami ada sesi kuis. Siapa yang dapat jawab terus, kami bagi hadiah. Soalan pertama, apakah maksud wudu dari segi bahasa? A. Ayat dan tanah. B. Bersih lidah atau bersih lisan. C. Pergerakan tangan. Apa jawapannya, Iman? Betul. Oke, Iman. Soalan yang kedua, dalam
Dalam surah Al-Maidah ayat 6, prinsip apa yang ditunjukkan apabila tayamum dibenarkan semasa ketiadaan air? A. Al-zimah, yakni ketetapan yang tegas. B. Al-ruksah, iaitu keringanan ketika kesusahan. C. Al-uruf, iaitu adat kebiasaan. Betul. Soalan terakhir, apakah syarat sah tayamum nasai dengan aspek sains dan hukum? A. Tanah mesti lembab. B. Tanah mesti suci dan tidak mengandungi bahan berbahaya. C. Tanah tidak mengandungi baja. Jawapannya adalah B. Betul. Sebelum mengakhiri pembincangan hari ini, kami akan membenarkan sesi soal jawab selama 5 menit, terutamanya untuk pelajar yang bukan beragama Islam jika ada kurang paham tentang pembincangan baru tadi. Okay, so this will be my questions. Okay, I'm interested to know lah, right? So kalau wudu ni, if you know like the hand itu benar manis, ayah benar manis kan dia ni? Is that okay? Yeah, because dia takkan air kan, benar manis kan, so is that okay? Kira-kira pasta je pasta. Yang transparent tak, jangan yang color itu. So let's say bila kita pakai gel varnish yang thick, just cover kan, because they want to avoid water to kena tangan. And then he's perfectly fine, so no need to ada. Can I ask the panelists, panel yang 3 orang, to come to the front also? Will answer any question? Quickly. Please stand next to the secretary. Alright. Untuk jawapan tadi, kalau kan berwudu, mesti remove dulu kita satu. Sebab kalau indah kanan kuku, dia kira macam indah sesat, macam mesti kanan. Kalau contoh lepas tu mesti kanan. Saya lihat yang lain ada salah. Apa ada? Okay. Soalnya kalau ya setubuh nanti akan bersetubuh. Jadi mana yang kamu jawab? Sebenarnya rasa sikit sini kalau tidak air masih bersetubuh. Dan apabila kami telah disebut, kalau contoh ada air, dia kan dalam keadaan junub kan, yang ada air, jadi dia boleh bertayamum untuk mensucikan diri.
Ada lagi soalan? Saya apa pada? Dari segi sains pun boleh kamu tanya. Mana tahu kamu tahu apa itu quantum particle atau kamu tahu. Panelists can answer also. Okay? For that, tanah yang suci boleh jumpa pilihkan juga as long as dia kena najis. For example, ni ada debu, right? So you can just sambil sini juga. Macam dari debu orang tanah dinding or lantai. Asalkan suci dan kena najis, itu saja. Okay, saudara saya dengan tayamum juga. Tapi mostly your tayamum ni tayamum yang arah badan manusia lah. Kalau sekiranya sebuah selipar kerana najis anjing, macam mana cara tayamum membersihkan selipar saya tu lah. Satu bukan tayamum, but like it's more to macam bersihkan rendam dengan air yang kosong dan satu air yang campur dengan tanah. So it's 7 macam like 7 glass, right? 7 glass of water, 6 glass of water, like another glass mixed with tanah. So yeah, satu cara bersihkan yang kena najis. Itu bukan kira tayamum anda. Bukan kira tayamum. Kira. Soalnya dua soalan. Soalan awal, ini air ni, how does it maintain like body heat? How does it maintain body heat? Yes, how does it maintain body heat? Dari segi apa tu? Oh, kira. Okay, fauna baca. Okay, so how does water help maintain body heat, you may ask? So water has high latency of vaporization. So when the water is on your skin, and since your skin emits heat, right? So the water takes that heat, then it vaporizes into gas, which is your water vapor. So it takes the heat away from your body and brings it to the atmosphere. Okay, thank you. I have another question, the last question. About tayammum. What's the niyat for tayammum? Can you read it out for me, please? I want to know. Kalau ada sidang, dia sama saya macam wudu, tapi bukan sama saja. Saja aku mengangkat hadas besar. Kalau berjenam hadas besar. Kalau aku menyebut wudu, macam dia bekas berkamil, hadas kecil. Ada ya? Ada. Okay, last question from UC here. Now, let's say I'm a Muslim, I'm wudu. Unfortunately, not ada air, tapi there is tayammum kan. However, I have dermatitis, and my skin is easily irritable by what you call this by dirt or sand. What do I do untuk wudu? Basically, to answer your question, dah payah berwudu, dah payah bertayammum, and then just solat. Lepas tu diwajibkan untuk qada balik solat.
dengan jawapan. Kalau tak ada air, baru tahu boleh berwudu, and then kalau ada solat tadi. Oke, terima kasih semua atas soalan-soalan yang kamu berikan. Saya harap soalan yang kamu bagi itu kami dapat memberi jawaban yang baik lagi. Terima kasih mengambil masa untuk datang untuk pembentangan hari ini. Sekian itu saja daripada kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A big thank you to our wonderful speakers and a very big appreciation to everyone for your active participation during the Q&A and quiz session. To all those present, I hope today's talk has inspired you to appreciate the beauty and wisdom behind wudu and tayammum. Just as science shows the benefits of purification and mindfulness, Islam has long guided us towards both physical and spiritual well-being through these meaningful acts of cleansing oneself. Now, we would like to invite the principal to present the certificate to the speakers. We would like to invite Muhammad Amirul Rizwan bin Muhammad Ghazlan from Al-6-1. Then we would like to invite Nur Sadiqa Wakila binti Abdullah from Al-6-5. Thank you, Chief Shamil Ghazi, for presenting the certificate. And before that, would the principal like to have feedback on today's talk? Sorry. Oke, terima kasih. Siapa? Marfu'ah tinggi. Oke, terima kasih MC. Secara keseluruhannya, alhamdulillah pelajar pada orang ini dapat menyampaikan dengan baik presentation pada petang ini, dan finalist pun tadi siapa bilang dapat menjawab soalan-soalan